Look at them. Look at them. This is fucking awesome. God damn. Oh. Hey, wait, wait. Kau nak makan burger tak, wey? Kemas, kemas, kemas. Kemas, kemas. So, nanti kita dah makan wang dia. Serang sikit. So, sekarang kita makan burger pula. Let's do it. Burger apa tu, bang? Burger wang dia, gang. You guys, I don't know if it's you. This is it. Jumpa nak wang dia. Subscribe. Ini produk dia. Ini produk sis. Pelak sikit kan. Pepper please. Salt and pepper. Salt and pepper. Come on, kasi salt. Kasi salt kan dia. Oh, flip it. Alright. Alright, this is good. Good. Butter please. Yeah, yeah. Butter bro. Butter in the So, butter to the top. Wangi kita letak lagi rosemary. And then kita tunggu dia masak lah kan. So it's boring. So kita say skip food. Risha, that's me, sir. Dia nikmat bau dia. Ini bau butter tu bau lemak. Weh, ini lemak tu bau butter bro. Ground with the ground. So kita kasih. Bagi sikit eh. Sekali lagi guys, sekali lagi. Wah. Ooh, look at that, look at them. Flip it boy, flip it. Ya, come on lah, Syah. Ni dah nak siap, so kita akan potong bun. Ni bun tadi aku beli kat semua cake, it's quite nice. Bowen go sesame lah, aku tu benda. Kau ada tengok tak benda ni kan. So, kita akan potong. Nine please. Pisau untuk, ni lain sikit eh. This is besar, gigi sikit. Kita potong. Kena berpasangan? Haa. Okay. Tak bawa tu. Okay. Dia sudah basah, geng. Kita akan lemak-lemak ni, kita akan serap dengan roti lah jadi kan. Roti lah roti lah, geng. Mi F5 Wagyu, geng. So, I don't know lah, aku dah video kan. Aku tak tahu lah korang yang tengah tengok kan. Aku dah video. Video dah! Woo! So... Oh. Kau pun kalau bau kan? Go, let bar. Bro. I don't know lah kan. Kau orang ingat aku main-main tapi kau bau sendiri. Come on, bro. Cut. Tak, kawan. Ini serap ni, ini serap lagi.
remodeling to P. So say P. Seram banyak sikit P. Seram banyak sikit try to P. Oh, ngam-ngam. Oh, ban kita dengar terus. Cheese, please. Cheese. Oh, kurang satu pun. Cheese, lebah. Kurang satu pun. Oh, oh. Tak usah lagi, tak usah lah. Tiga, tiga. Ya, kita akan pakai olive. Cheese. Okay. So, kita akan siap-siap untuk plating. Kita akan plating lah now kan. So, it's very simple plating. So, kita akan pakai olive lah. Ini, Lucing. I don't want this. Get out. Plate, please. Cantik. Okay, jalan dah. First, the bun. Then, oh. Then, oh, the cheese. Salad, maybe, una. Then, our special olive. Really good. On top. I don't know. That is what? This is dope! The top are us! Weh, cepat weh! Aduh, lapar dah! Sekejap aku lapar! Boleh, serve-serve plate kan ni kan? Mutubu kan? Boleh lah geng! Sekejap! Eh, lepas! Satu lagi je! Satu lagi! Okay, actually satu lagi ni untuk viewer. Tapi kalau korang nak, kita subscribe dulu lah kan? So maybe next time, next video saya akan invite. So korang akan masuk lah, dapat masuk dalam video. Okay, korang dapat makan lah, try benda ni kan. So maybe you can do. So korang salat sikit tu. Korang salat sikit. Wait. Korang salat juga ke? Korang tutup. Nice. So sudah siap kan. Kita nak makan di Tarkata. This is our final dish for tonight. So thank you for coming. And cameraman also, jangan lupa lah, aku ada cameraman, but tu dia punya lah tu kan. Since kau tak nak bagi kau makan tu, aku punya cameraman dulu kan. Next time please, subscribe. Bye bye much. That's all. Bye bye bye. Okay weh, kuih syak apa lagi? Apa lagi saya bro? Pilih so, this is super nice. You can see this one. Yo, oh yeah, kita tangan game. I don't know. Itu senang tu. Beli je kita lembat dengan mulut tu. Bro. Wow. Sini tu. Tapi, kita kan, kita kena makan sehat tau. Tak tahu kenapa dia punya daging mahal kan. Kita kena letak selit. Sini mana kiri? Okay. Eh, so ada sayur ke? Kita makan sayur. Let's go. Keep me healthy bro, keep me healthy on the way. Let me help me, yo. Color for time. From the mouth. You see this? Lembu. Lembu. You. Yeah. Woo. Oh yeah, bro. Don't make a good brown. Okay guys, kita tamatkan video hari ni. Apa kata-kata terakhir? Nothing. Repeat. Never go. Wih, kerja lembu sampai aku hilang lembu. Syah, ada apa ke? Kalau nak makan wayu, subscribe. Please subscribe. Sebelum datang, aku lapar ni. Wih, yang lulus ready kan dalam ni. Mari kita makan dulu. Peace. Shut up. Shut up. Aku work.